Baik, kita mulakan Suratun Nahli mulai daripada ayat 10. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzi, dialah Tuhan yang. Walladzi, dialah Tuhan yang. Anzala, telah menurunkan ia. Minas sama, daripada langit. Ma'an, akan air. Lakum, bagi kamu. Minhu, daripadanya. Syarabun, minuman. Wa minhu, dan daripadanya. Syajarun, pohon-pohon. Fihi, padanya. Tusimun, kamu mengembala. Baik, semak semula ayat yang ke-10. Wallazi anzala minas sama'i ma'a. Dialah Tuhan yang telah menurunkan ia daripada langit akan air. Allah telah menurunkan hujan, air hujan daripada langit. Kalau disebut langit, artinya yang di atas. Ya, jadi kalau disebut samawat, itu langit-langit, itu lapisan langit-langit. Kalau disebut minas sama, daripada langit, artinya yang di atas. Walaupun kita lihat bahawa turunnya hujan itu bukanlah sampai daripada langit yang pertama. Tak ada. Tapi nak menunjukkan atas. Di awan tu ada di atas. Jadi menunjukkan Allah menurunkan air hujan itu daripada langit. Lakum, bagi kamu. Minhu, daripadanya syarab, iaitu minuman. Daripada air itu menjadi bahan minuman buat kamu. Wa minhu, dan daripadanya, daripada air itu juga, syajarun, untuk pohon-pohon. Tumbuh pohon-pohon dengan sebab air itu. Fihi, padanya, tusimun, kamu mengembala. Maknanya, dengan adanya tumbuh-tumbuhan itu, kamu dapat mengembala ternakan kamu. Jadi semuanya disebabkan oleh air tadi. Baik, sama lagi. Yumbitu, ia tumbuhkan. Ia tumbuhkan lakum, bagi kamu. Bihi, dengannya. Az-zar'a, akan tanaman-tanaman. Waz-zaitun, dan zaitun. Wan-nahli, dan kurma. Wal-a'nab, dan anggur-anggur. Wa min kulli, dan daripada tiap-tiap. Samarot, buah-buahan. Inna, bahawasanya, fi zalika, pada itu, la ayah, sungguh
satu tanda. Liqaumin bagi kaum yatafakkarun mereka berfikir. Semak semula. Ini ayat yang menunjukkan kepada kebesaran Allah SWT. Allah memperlihatkan kekuasaannya supaya manusia ini ingat. Sebab manusia ini lahir-lahir benda dah ada, kadang dia tidak. Dia mahu memikirkan siapa yang Maha Pencipta. Allah terangkan lagi, yumbitu lakum bihi zar'a. Ia tumbuhkan bagi kamu dengannya, dengan air tadi. Az-zar'a akan tanaman-tanaman. Waz-zaitun dan zaitun. Mana pohon zaitun. Wan-nahli dan juga kurma. Wal-a'nab dan anggur-anggur. 3 buah ini adalah buah yang sentiasa ada di sekeliling mereka. Jadi mana tidak hairanlah untuk diterjemahkan. Sebab mereka dah kenal buah-buahan ini. Selain daripada itu tidak dinyatakan, melainkan dengan umumnya wa min kullis samarat, dan daripada tiap-tiap buah-buahan. Maksudnya selain daripada itu, bermacam-macam lagi lah buah-buahan. Kalau kita tafsirkan di tempat kita ada buah nangka dan sebagainya, manalah dikenal. Tapi dengan keumuman wa min kullis samarat, daripada tiap-tiap buah-buahan, atau menyeluruh segala macam buah-buahan. Inna fi zalika laayah, bahwasanya pada itu sungguh satu tanda. Liqaumi yatafakkarun, bagi kaum mereka berfikir. Dengan buah-buahan yang berbagai-bagai warna, bentuk, rasa, itu dah cukup menjadikan satu tanda kekuasaan Allah Ta'ala bagi kaum yang mau gunakan otak atau akal fikiran. Lagi wasohara, dan telah menundukkan ia. Ayat 12 wasohara, dan telah menundukkan ia. Lakum bagi kamu, al-lail akan malam, wan-nahar dan siang, wasyamsa dan matahari, wal-qamar dan bulan, wan-nujum dan bintang-bintang, musakharat, beberapa yang dimudahkan. Bi'amrihi, dengan perintahnya. Inna, bahwasanya, fi zalika, pada itu, la ayat, sungguh jadi tanda-tanda. Sungguh jadi tanda-tanda liqaumin, bagi kaum yang akilun, mereka berakal.
Semak semula. Wa sakhkhara lakumul laila wan nahar, dan telah menundukkan ia bagi kamu akan malam dan siang. Perjalanan malam dan siang. Tak kira keadaan manusia, ia membuat binasa alam ini. Ia putaran malam dan siang, ia begitu mudah. Sentiasa ada. Bukan artinya manusia berperang, maka tidak akan adanya siang lagi. Atau tidak ada malam lagi. Namun, siang dan malam terus berlaku. Walaupun manusia, ia membuat kebinasaan di muka bumi ini. Begitu juga, wasyamsa wal qamar. Allah telah menundukkan juga akan matahari dan bulan. Beredar mengikut falak dia, mengikut garisannya. Begitu juga wan nujum, dan juga bintang-bintang musakharat, beberapa yang dimudahkan, diamri dengan perintah. Jadi bila kita meneroka alam langit pula, kita akan melihat matahari, bulan, dan bintang-bintang yang bertaburan. Semua itu, Allah telah mudahkan dengan perintah Allah SWT. Kalau satu sahaja bintang dijatuhkan ke bumi, mungkin bumi ini akan pecah dua. Sebab di antara bintang-bintang ini pula ada yang lebih besar daripada bumi ini. Jadi, bayangkanlah, Allah telah memudahkannya dengan perintahnya. Belum sampai masa dia untuk gugur. Inna fi zalika laayatin liqaumin ya'qilun. Bahwasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda bagi kaum mereka berakal. Nak mengkaji alam, langit pun manusia tak sampai tahap kesempurnaan ilmunya. Apalagi nak mengetahui hal-hal yang gaib lagi. Baik, sambung lagi. Wama, dan apa yang Zaro'a telah ia adakan lakum bagi kamu fil ardi, di bumi, mukhtalifan, yang berlainan, alwanuhu, warna-warnanya. Inna, bahwasanya, fi zalika, pada itu, la ayah, sungguh jadi tanda, li kaumin, bagi kaum, yazakkarun, mereka ambil ingatan. Daripada perkataan zakaro, ingat. Wa ma zaro'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanu, dan apa yang telah ia adakan atau telah ia jadikan bagi kamu di bumi, mukhtalifan, yang berlainan, alwanuhu, warnanya. Allah telah menjadikan di bumi, baik haiwan, baik tumbuh-tumbuhan, semuanya kita akan lihat mukhtalifan, berlainan, alwanuhu, warna-warnanya. Haiwan, kita akan lihat
Ya, berbagai-bagai warna ya haiwan ini. Begitu juga termasuk dan tumbuh-tumbuhan, termasuk buah-buahan. Ya, berbagai warna. Ya, tak lari daripada merah, kuning, ya, hijau, biru, dan lain-lain. Itu adalah warna yang asli, yang dicipta oleh Allah Ta'ala. Manusia hanya meniru daripada warna-warna itu. Sedangkan ya, warna yang keluar itu adalah warna yang asli daripada Allah Ta'ala. Inna fi zalika la ayah. Bahawasanya pada itu sungguh jadi satu tanda. Liqaumi yatazakkarun. Bagi kaum mereka ambil ingatan. Jadi bagi mereka yang mau ingat pandang itu sahaja pun dah tahu keesaan Allah Ta'ala, kekuasaan Allah Ta'ala. Jadi kepada mereka yang kufur sahaja, mereka tak ambil peduli hal ini. Kadang mereka tahu ini Tuhan Allah punya kerja. Tapi ya, bila dia sembah selain Allah. Bila hal ya suruh mengatakan siapa punya kerja, ini Tuhan Allah punya kerja. Ya. Jadi silapnya apa? Silapnya dalam segi ya, uluhiyah, iaitu dalam segi mengesakan Allah, dia tak nak esakan. Itu kesilapan mereka. Jadi kalau orang yang mau ingat, pandang ini pun dah jadi beriman. Macam itulah bahasanya. Pandang kejadian ini pun dah jadi beriman. Baik, sama lagi ya. Wa wallazi. Wa huwa dan dialah. Allazi Tuhan yang. Dan dialah Tuhan yang. Sahara. Telah menundukkan ia. Al-Bahra. Akan lautan. Lita'akulu. Supaya kamu makan. Supaya kamu makan. Lahman minhu daripadanya. Lahman daging. Toria yang lembut. Watas tahriju. Dan kamu dapat mengeluarkan minhu daripadanya hilyatan perhiasan talbasunaha kamu pakai akannya wataro dan kau lihat al-fulka akan bahtera mawakhiro beberapa yang membelah ombak fihi padanya walita bertahu dan supaya kamu cari
min fadlihi daripada kurniaannya, wala'allakum dan mudah-mudahan kamu tashkurun, kamu bersyukur. Baik, saya masuk mula. Wa huwallazi sakharal bahra litakulu minhu lahman tariya. Dan dialah Tuhan yang telah menundukkan ia akan lautan, supaya kamu makan daripadanya lahman tariya, daging yang lembut. Artinya, kalau daging daratan terkadang puas makan, keras, liat, jadi Allah adakan daging yang lembut, yaitu ikan maksudnya. Jadi ikan itu digolongkan sebagai daging yang lembut dan senang untuk dimakan. Berbeza dengan daging daratan yang terkadang ada yang begitu liat. Itu dimaksudkan di sini, Allah telah menundukkan lautan ini. Dan pada lautan ini ada terkandung ikan yang dapat dijadikan sebagai lauk, disebut sebagai lahman tariya, iaitu daging yang lembut. Bukan itu sahaja, wa tastakhrijuna minhu hilyatan talbasuna, dan kamu dapat keluarkan daripadanya, daripada lautan tadi, perhiasan kamu pakai akannya. Daripada lautan tadi juga dapat dikeluarkan perhiasan yang dikatakan sebagai lu'lu'. Lu'lu' ni mutiara. Wal marjan, dan juga marjan ni permata. Ada didapati di lautan itu perhiasan, iaitu berupa mutiara dan juga permata. Zaman Nabi Sulaiman sendiri, jin-jin dulu, mereka disuruh bekerja untuk menyelam dan mengambil mutiara-mutiara ini. Jadi perhiasan mutiara ini sudah terkenal sejak dahulu lagi. Jadi kalau kita tafsirkan lebih meluas lagi dengan keadaan zaman moden, boleh kita ambil juga iaitu minyak. Minyak diambil daripada dasar lautan. Jadi minyak juga adalah hilyatan, perhiasan. Bayangkanlah kalau kita ada kenderaan tak ada minyak, apa jadi? Tak akan berhias kenderaan kita. Ataupun bahan api tak ada untuk segala jentera-jentera kita, apa jadi? Jadi itu dikatakan, kita luaskan sedikit bahawa minyak itu juga adalah sebagai hilyatan, perhiasan untuk kehidupan yang kita pakai. Kalau tak ada minyak, tidak ada kesempurnaan kehidupan di dunia ini. Jadi kita lihat ada yang diambil di dasar laut. Ini menunjukkan bahawa bukan hanya ditafsirkan sebagai mutiara saja diambil atau permata, tapi juga bahan api dengan pahaman tafsiran yang lebih moden. Sebabnya apa? Al-Quran ini sesuai pada masa dan tempat. Terkadang ditafsirkan pada masa itu hanya sekadar
mutiara, atau permata. Dia tak jumpa lagi minyak. Jadi Quran itu sesuai pada zaman mana pun. Oleh kerana zaman yang kita sekarang jumpai, minyak pun ada di lautan, maka termasuklah dia sebagai khiliatan, ia perhiasan. Baik, bukan itu saja. Wa tarol fulka mawahira fihi, dan kau lihat bahtera beberapa yang membelah ombak padanya. Kita melihat laluan-laluan kapal dagang yang begitu besar-besar, menggunung besar-besarnya. Apa tujuan mereka? Walitabtagu min fadli, dan supaya kamu cari daripada kurniaannya. Di situlah kamu dapat mengadakan perniagaan, import dan ekspor melalui jalan lautan. Semua itu Allah telah tundukkan, mudahkan lautan itu untuk kamu. Wala'allakum tashkurun, dan mudah-mudahan kamu bersyukur, kamu berterima kasih. Jadi hal ini adalah ayat-ayat yang berkaitan dengan kebesaran Allah Ta'ala, kekuasaan Allah Ta'ala. Terkadang bila kita fikirkan tentang lautan ini, sesuatu yang mengkagumkan. Tak fikir panjang. Kadang orang fikir tentang laut ini pun sudah beriman. Apa tidaknya? Lautan dengan air masin, tapi ada binatang boleh hidup pada air masin. Sedangkan mengikut logik, air masin ini boleh membunuh. Tapi Allah ciptakan ada binatang yang boleh hidup pada air masin. Contohnya ialah ikan. Dan satu perkara lagi, bila kita lihat hari-hari di pasar ada ikan yang saiznya sama ya. Hari-hari ada ikan yang saiznya sama, tak habis-habis. Jadi bayangkanlah, kalau ikutkan logik hari-hari dah kena ambil sana sini dah kena ambil, dah kena kaut, dah tak ada dah ikan di laut ni. Macam tu. Tapi Allah Ta'ala maha berkuasa. Allah taburkan rezeki yang kita sendiri tidak mengetahuinya. Ini semua tujuannya la'allakum tashkurun. Wala'allakum tashkurun, dan mudah-mudahan kamu bersyukur. Bersyukur kepada siapa? Kepada Allah. Berterima kasih kepada Allah. Jadi manusia ni kadang dia mengambil nikmat daripada Allah, tapi bila bersyukur dia sujud kepada berhala-berhala. Ini yang dikatakan orang yang tak reti bersyukur maksudnya. Baik, sambung lagi ya. Ayat selanjutnya, wa alqa, dan telah ia adakan. Dan telah ia adakan fil ardi, di bumi, rawasiya, akan gunung-gunung, an tamida, supaya tidak ia bergoncang, supaya tidak ia bergoncang. Bikum, dengan kamu. Wanharon, dan sungai-sungai. Wasubulan, dan jalan-jalan. La'allakum, mudah-mudahan kamu
tahtadun, kamu terpimpin. Baik, semak semula. Walqa fil ardi rawasiya, dan telah ia adakan di bumi akan gunung-gunung, antamida bikum, supaya tidak ia goncang dengan kamu. Maknanya boleh dibahasakan Allah adakan gunung-gunung ini sebagai pasak bumi. Ya, sebab kalau bukit ni orang boleh terjah lagi. Kalau bukit boleh diratakan, tapi kalau gunung dia dengan pasak yang menjunam ke bumi dengan batu-batu yang kukuh menjunam ke bumi. Apa tujuannya? Supaya gunung-gunung ini tidak menggoncangkan kamu. Arti kita hidup di dunia ini bergantung juga kepada adanya gunung-gunung. Sebab gunung-gunung ini pertama dapat mempertahankan daripada tiupan angin yang keras. Yang kedua, gunung ini dapat menyimpan air yang daripada gunung akan mengalir sungai-sungai. Dan gunung ini juga dikatakan sebagai kekuatan bumi, supaya bumi ini tidak bergoncang. Kalau tanpa gunung, ibarat bumi ini ringan, mudah bergoncang. Jadi kegoncangan itu akan menggoncangkan kamu yang ada di bumi. Jadi putaran bumi tadi tidak terasa. Kerana apa? Adanya gunung-gunung ini sebagai pasak dia. Dan juga Allah adakan anharon, sungai-sungai. Jadi dengan sebab gunung tadi, adanya sungai-sungai yang mengalir. Sebab sungai ini kan mengalir daripada tempat yang paling tinggi. Jadi daripada paling tinggi ialah gunung, maka ia akan mengalir ke tempat yang paling bawah. Paling bawah sekali iaitu laut. Itu paling rendah sekali, tempat paling rendah sekali laut. Maka kesudahannya air itu ke laut. Dan juga wasubulah, dan juga jalan-jalan. Jadi di antara sungai-sungai ini juga menjadi petunjuk bagi jalan. Kalau orang dulu-dulu dia akan mengatakan, oh, rumah saya hujung sungai itu, rumah saya seberang sungai. Jadi sungai itu biasanya akan menjadi petunjuk ataupun jalan. Dan dulu tak ada jalan raya, mereka menggunakan jalan sungai. Samalah dengan di Sabah atau di Sarawak, mereka masih lagi banyak tempat yang mereka tidak punya jalan raya, melainkan mereka melalui sungai. Jadi sungai itu jadi jalan buat mereka. Jadi dengan demikian, apa tujuannya? La'allakum tahtadun. Mudah-mudahan kamu terpimpin. Terpimpin apa? Terpimpin kepada tujuan kamu nak pergi. Jadi dengan jalan sungai tadi, kamu pun dapat sampai kepada tujuan atau matlamat kamu. Lagi, sambung lagi. Wa alamat, dan beberapa tanda. Wa bin najmi, dan dengan bintang. Mereka yahtadun, mereka terpimpin.
Baik, ya ayat ini ya supaya tidak disalah tafsirkan. Ya kadang ya mereka menjadikan ayat ini sebagai tafsir. Ya boleh menggunakan bintang itu sebagai ya, ramalan. Ya, sebagai ramalan. Jadi tengok tengok terjemahan dia begini dan beberapa tanda. Mana tanda-tanda ya kekuasaan Allah Ta'ala. Allah menunjukkan jalan-jalan, ya seperti gunung jadi panduan jalan, sungai jadi panduan jalan, ya. Nah, bukan itu saja di panduan jalan, tapi wabin najmi dan dengan bintang, mereka terpimpin. Yahtadun, mereka terpimpin. Jadi sebab itu orang bila pahamkan dan dengan bintang mereka terpimpin. Jadi maknanya mereka boleh mempercayai ramalan bintang ini. Sebab bintang ini boleh memimpin kamu. Jadi kita dulu kan ada percaya sangat ramalan bintang. Ya. Engkau lahir bulan apa? Bintang apa? Ya. Kemudian kalau pasangannya lahir bulan ni dengan bintang ini, tak sesuai. Dia akan bergaduh dan sebagainya. Jadi hal ini adalah ya bukan Islam punya. Ya. Yang meramalkan itu sebenarnya adalah golongan ya, Sobiin. Ya, Sobiin ini ya mereka menyembah bintang. Ya. Mereka menyembah bintang. Jadi golongan inilah yang membuat ramalan-ramalan bintang itu. Sampai sekarang mereka masih percaya dunia ini diatur oleh bintang-bintang. Jadi kita jangan percayakan ramalan bintang-bintang ini. Itu dikatakan ya, ilmu nujum. Nujum tu daripada perkataan najmi. Najmi satu bintang, nujum ya maknanya bintang-bintang. Jadi ramalan bintang-bintang. Ilmu nujum namanya ya. Itu bukan daripada Islam ya. Itu daripada golongan Sobiin. Mereka yang menyembah bintang. Kita jangan ikut. Jadi tafsiran ini yang betul macam mana? Yang betul di sini tafsirannya selain daripada Allah katakan bahawa gunung menjadi panduan jalan, sungai juga menjadi panduan jalan. Kenapa dikatakan begitu? Kita ni kalau pergi mana-mana terkadang ya, kita akan melihat bangunan yang tinggi kan. Jadi bangunan yang tinggi itu akan menjadi tunjuk arah kita. Kadang orang kat Mekah ni ya dah tak tahu arah ke mana. Tengok menara. Menara tu yang paling tinggi. Menara tu ya. Menara yang ada jam tu. Tu tanda kita kat kawasan tu. Jadi ya, itu sebagai tanda mercu. Ya. Jadi gunung macam tu juga. Ya. Gunung tu menjadi tanda juga untuk mereka. Dan begitu juga sungai menjadikan panduan untuk mereka. Ya. Jadi bintang yang dimasukkan di sini ialah ya, bintang yang ada di arah kiblat pada waktu malam. Bintang ini ada 3 bintang deret ya, sedikit ya, 3. 1, 2, 3 tu sedikit ya. Dan kalau kita lihat waktu cerah ya kita akan lihat dalam masa-masa dini hari cerah sangat. Dini hari waktu dalam pukul 4 ya. Bila kita lihat bintang ni memang terang ya. Dia sederet 3. Ini adalah kompas kalau nak tahu. Kompas orang-orang dulu. Mereka pergi musafir ya baik di daratan ataupun di lautan, mereka punya panduan bintang itu. Jadi bintang itu sebagai arah daripada mana dia datang dan ke mana mereka akan pulang semula. Jadi tanda itu sebagai panduan. Sebab itu orang yang pergi ke nelayan biasanya pergi ke lautan,
Bila mereka pun menggunakan panduan bintang ini. Semasa tu mana ada kompas-kompas. Sekarang ni pun nelayan-nelayan kecil dia tak ada kompas pun. Ya. Dia masih berpandukan kepada kadang panduan salah satunya ialah bintang lah. Dia akan nampak lagi cerah lah di laut. Sebab itu, bila mereka tengok cuaca dah mula mendung, tengok para nelayan mesti dia balik. Sebab apa? Nanti dia tak nampak jalan nak balik. Ha, tak nampak jalan. Panduan, kalau dia ada panduan lain tak apa. Kalau dia mengharapkan panduan bintang tu, jawabnya nanti dia tak balik. Kalau seandainya dah berlaku mendung. Sebab itu dia kena cepat balik. Okay. Kalau nak tahu bintang itu, itulah yang ada di arah kiblat. Dia ada tiga, sederit tiga. Bintang tu memang terang. Itulah dia ciptaan Allah Ta'ala. Jadi panduan tunjuk arah kepada orang-orang dahulu yang berada di daratan ataupun di lautan pada waktu malam. Mungkin kita ada yang tak tidak mengambil tahu, tapi Quran dah menyebutkan hal ini. Tapi kalau nak tengok memang dia memang ada di arah kiblat. Di arah kiblat. Kalau sekarang ni musim-musim mendung ni tak nampak lah. Kalau musim betul musim panas dan keadaan nak tengok betul-betul terang dekat-dekat nak pagi. Dekat-dekat nak pagi tu dalam pukul 4, 5 itu memang cantik lah. Nampak terang. Itulah panduan orang-orang dahulu atau kompas. Kompas mereka dulu. Jadi siapa yang menciptakan ini? Inilah ciptaan Allah Ta'ala. Manusia tak ada kompas lagi masa itu. Allah dah bagi kompas dah. Lagi, afaman, maka apakah orang yang yahluku, ia ciptakan kaman seperti orang yang la yahluku, tidak ia menciptakan. Afala, maka apakah tidak? Tazakkarun, kamu ambil ingatan. Ayat 18. Wa in, dan jika ta'uddu, kamu hitung nikmatullah, akan nikmat Allah. La tuhsuha, tidak dapat kamu jumlahkan akannya. Tidak dapat kamu jumlahkan akannya. Innallaha, bahwasanya Allah, la ghafurun, sungguh amat pengampun. Rahim, lagi amat penyayang. Baik, saya mak semula daripada ayat 17. Afaman tu perbetulkan
Dia punya makna ya. Afaman, maka apakah Tuhan yang, ya. Maka apakah Tuhan yang, perbetulkan. Ini sebab ayat perbandingan. Ya. Jadi maka apakah Tuhan yang ia menciptakan seperti orang yang tidak ia menciptakan. Maksudnya, ya, apakah sama Tuhan yang menciptakan dengan, ya, orang yang tidak boleh menciptakan, seperti berhala-berhala ataupun makhluk-makhluk yang tak boleh menciptakan seperti Allah ciptakan. Afala tazakkarun? Maka apakah tidak kamu ambil ingatan? Jadi jawapannya di situ sudah tentulah tidak sama. Tuhan yang Maha Pencipta itulah yang patut disembah. Sedangkan makhluk hanya mengharapkan, ya, apa yang Allah telah ciptakan. Wa in, dan jika ta'uddu nikmat Allah, dan jika kamu hitung akan nikmat Allah, la tuhsuha, tidak dapat kamu jumlahkan akannya. Sebab itu Allah, ya, perlukan kita suruh bersyukur, berterima kasih. Alhamdulillah. Kalau kita nak hitung nikmat yang Allah berikan kepada kita, sudah tentulah tidak dapat kita nak jumlahkan dia. Ya. Bayangkanlah, kalau kita, ya, dalam kehidupan, contoh dalam kehidupan, ya, sebuah rumah, ya, yang wajib dibayar, yaitu api, air, ya, mana elektrik, kemudian air, ya, kemudian bil berkaitan dengan, ya, telefon, ya, dan lain-lain bayaran. Ya. Maknanya kita tidak boleh lari. Ya. Kena wajib kita bayar. Ya. Tetapi Allah Ta'ala, adakah dia nak minta bayaran, menghantar bil-bil kepada kita? Sedangkan nikmat yang kita, ya, perolehi, ya, tidak dapat nak kita jumlahkan dia. Punyalah banyak. Tapi adakah Allah, ya, menghantar, ya, bil pada kita, minta bayaran pada kita? Ya, tidak. Allah hanya mengharapkan kita suruh mensyukuri nikmat yang Allah berikan. Ya. Kalau orang sakit, sesak nafas, biasanya dia perlukan kepada oksigen. Terkadang terpaksa bawa oksigen ke sana kemari. Ada setengahnya yang kritikal tu, kena bawa ke sana kemari. Dulu ada seorang pelajar, dia kena bawa oksigen pergi sekolah pun bawa tong oksigen. Betapalah susahnya, ya, hidup ini. Dia kena bawa tong oksigen ke sana sini. Jadi, ya, oksigen yang kita sedut hari-hari ini tidak berbayar pun. Allah tidak minta bayaran pun. Kalau Allah minta bayaran, tak tahu kita boleh, ya, bayar ataupun tidak. Itu dikatakan di sini, jika kamu hitung nikmat Allah, kamu tidak akan dapat jumlahkan dia. Inna Allah la ghafurur rahim. Bahawasanya Allah sungguh amat pengampun lagi amat penyayang. Allah lebih memberikan keampunan kepada kita. Banyak memberi maaf kepada kita. Itu bahasanya. Allah, walaupun kita banyak salah ni, tapi Allah banyak memberikan kemaafan kepada kita. Ya, kalau tidak ada kemaafan daripada Allah Ta'ala, atau bahasanya keampunan di sini, ya, saya, ya, dah lama manusia ni tak hidup di dunia. Dan Allah bersifat rahim, kasih, sayang Allah Ta'ala, ya, diberikan kepada manusia ni untuk apa? Ya, untuk kembali kepadanya, diberikan kesempatan, ya, walaupun telah melakukan, ya, kekufuran terhadapnya, tapi diberi kesempatan kehidupan lagi supaya dia kembali